Assalamualaikum. Okey, sis nak buat rendang pedas ayam. Bahan dalam piring ni akan di blend bawang putih, bawang merah, serai, halia, kunyit dengan lengkuas. And tumiskan bahan di blend tadi tu. Masukkan 4 hingga 5 sudu besar chili flakes. Tumis sampai dia pecah minyak. Masukkan ayam. Ayam ni 1.5 ekor. 4 sudu besar kerisik. Sehelai daun kunyit. 1 sudu besar gula perang. 1 sudu besar garam. Dan kita kacau rata-rata slow-slow sebab ayam tu senang pecah. Dan untuk resepi rendang pedas ni, sis memang tak masukkan santan. Kita harapkan apa kerisik tu lah untuk buat dia rasa lemak-lemak gitu. Okay, right, kacau slowly. And then sekarang ni nak masukkan cili api hijau, sepijik-sepijik macam tu. Okay, dah siap. Inilah rupa dia rendang pedas ayam cara sis. Alright.